Okay guys, selamat malam. Selamat datang ke YouTube aku. Terima kasih yang dah like. Nama aku Al-Hafiz. Jangan lupa subscribe. Okay guys, so malam ni kita nak buat video tutorial cara macam mana nak daripada lukisan terus transfer kepada Adobe Illustration. So hari ni aku akan buat design naga. Okay, so kalau yang berminat boleh like aku punya video. Jom saksikan. Don't make me destroy you. Don't make me destroy you.
Okay guys, so macam mana dengan video tadi? So kalau korang suka video tadi, jangan lupa tekan button subscribe dan juga like video ni. Okay, so nanti aku akan buat video lagi untuk next tutorial ke, lukisan ke. So jangan lupa saksikan video ni daripada Studio Venture. Okay, ciao.